Permisi. Thank you.
Langsung buka kayak mana mana cek ini buka Bang, mana? Di mana?
Nah, mukanya. Ya Tuhan yang Maha Agung, penguasa tiga jagat raya ini, Engkau Maha Suci dan sumber segala kehidupan, sumber segala cahaya semua itu. Semoga Engkau melimpahkan budi nurani hamba cahaya penerangmu yang Maha Suci. Hari ini kami melayat secara bersama-sama turut serta menghaturkan puja dan puji dalam pelepasan almarhum saudara kami dari sanak saudara, keluarga, kerabat, serta umat sudharma tempat kuburan. Ya Tuhan penguasa hidup, pada saat kematian ini, semoga beliau mengingatkan wicaksara suci, Om. Semoga beliau mengingat Engkau yang Maha Kuasa dan kekal abadi. Ingat pula kepada karmanya, semoga beliau mengetahui bahwa anima adalah abadi dan badan ini akhir. Ya Tuhan yang Maha Kuasa, semoga arwah beliau mendapat surga dan menunggal dengannya, mencapai keheningan masa. Ya Tuhan, ampunilah segala dosanya. Semoga beliau mencapai kesempurnaan atas kekuasaan dan pengetahuan serta pengampunan. Om Santi Santi. Thank you.
Firman, Bapak ya Rahman. Ini Pak Thank you.
Itu panas itu.
nggak boleh ya. Yeay. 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 Yeay